hari ni Cik Gebu nak share dengan korang satu resepi yang dessert-dessert sikit, iaitu kek coklat tornado Cik Gebu. Okay, so jomlah kita tengok bahan-bahan dia. Okay, bahan-bahan untuk kita buat kek coklat tornado Cik Gebu adalah 350 gram tepung gandum, 250 gram gula pasir, 60 gram serbuk koko, 2 biji telur grade A, 150 ml minyak, 150 ml susu cair, 2 sudu besar baking powder dan 1 sudu besar soda bikarbonat. Okay, so jomlah kita tengok cara-cara nak buat. Okay, jom. Mula sekali kita campurkan bahan-bahan kering dahulu. Kita campurkan tepung gandum, gula pasir, serbuk koko, baking powder dan soda bikarbonat. Lepas tu kita kacaukan dia. Selepas kita dah gaul sampai sebati, sekarang kita masukkan minyak. Lepas tu kita gaulkan dia. Okey, selepas kita dah gaulkan minyak dengan tepung sampai sebati, okey. Sekarang ni kita masukkan telur 2 biji. Lepas tu kita gaul. Okay, selepas kita dah gaulkan dengan telur, kita masukkan susu cair, dan kita gaulkan. Okay, selepas kita dah gaulkan dengan susu cair, okay, sampai dah jadi macam ni, okay, Cik Gebu akan masukkan secret Cik Gebu. Okay, secret. Ini Party Nescafe Gold. Okay, Cik Gebu masukkan 1 sudu besar. Okay. Ni secret diam-diam Okay, kacau dulu. Lepas tu kita masukkan air panas. Okey, air panas tau. Okey, kita masukkan air panas. 1 cawan. Kita gaulkan dia sampai dia sebati. Okey. Hati-hati tau panas. Selepas kita dah gaulkan dengan bahan secret kita dengan air panas tadi, okay, kita gaul sampai jadi macam ni. Okay. Sekarang kita dah boleh masukkan dalam bekas kita. Okay, macam Cik Gebu guna bekas ni sebab mudah nak masuk dalam bekas kukusan dan mudah nak makan. Okay, seorang-seorang boleh makan satu bekas. Okay, so jomlah kita masukkan dalam bekas. Okay. Pastikan korang panaskan air kukusan dahulu. Okey.
sebelum kita kukus kita punya kek ni. Okay guys, so kita punya adunan dah siap. Cik Gebu dah letakkan dalam bekas. Sekarang air kukusan pun dah panas. Kita dah boleh kukus. Kukus selama 12 minit. Okay, jom kita kukus. Sementara kita tunggu dulu, okay. First kali kita mix dia punya whipping cream dulu. Okay, kita mix sampai dia gebu, okay. Whipping cream dah siap mix. Dia dah gebu. Sekarang kita mixkan cream cheese kita pula, okey. Kita mix dengan susu pekat, okey. Kita mixkan sekali. Kita dah mix susu pekat dengan cream cheese. Kita masukkan susu cair dan sedikit esen vanila. Lepas tu kita mix lagi sekali sampai dia sebati. Cik Gebu dah siap mix cream cheese dengan whipping cream. Okay, dah siap. Sekarang kita campurkan whipping cream ni ke dalam cheese tadi. Lepas tu kita gaul. Okay. Okay guys, so sekarang masanya untuk kita buat dia punya topping. Okay, so untuk dia punya topping kita guna double boiler. Okay, double boiler. So kita didihkan air dulu. Okay, didihkan air, suruh sikit api. So ni dia punya coklat, milk coklat dengan dark coklat. Kita bubuh sedikit susu cair. Okay, dia cair, okay. Kacau dia. Be slow ya. Okay guys, kita punya kek dah siap dikukus. Okay, dah siap dikukus. Okay, kita punya cream cheese kita pun dah siap. Okay, kita buat tadi. Okay, cream cheese dengan whipping cream. Okay, dah campur sekali. Ini hasil dia. Okay, coklat kita pun dah siap. Okay. Okay. Kita punya whipping cream ni kita masukkan ke dalam piping bag supaya senang kita nak pipe nanti. Okay, kita masukkan cream cheese kita ke dalam piping bag. Dua bahagian, okey. Kita dah potong dia kepada dua bahagian. Okey, sekarang ni kita nak buat dia punya topping pula, okey. Okey, ni bahagian bawah. Kita masukkan dalam bekas kita tadi. Okey. So kita ambil, okay, so okay, buat sama macam ni. Lepas tu kita buatkan dia punya atas. Okay, atas dia. Okay. Kita buat cheese dia. Sekarang ni kita bubuh dia punya coklat. Kita buat sama juga.
Kek coklat tornado Cik Gebu is done. Wah, tengok tu coklat atas dia meltingnya. Cuba kita try nak? Kita try Try. Wah, tengok tu. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Sangat lembut. So, kepada you guys, selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like, share and komen tau. Bye bye. Thank you for watching. Assalamualaikum.